Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya akan Membentangkan Ketaksiran penulisan Subjek Tiga-tiga Satu sekitar empat Iaitu Kurang upaya pendengaran Dan kurang upaya Pertuturan Bagi murid Berkumpulan pendidikan khas Jadi okay, uh, Ini pada waktu Ketan diri saya Saya so, perkenalkan Nama saya Mabak Zikri Bermak Syafidah uh, problem. CCIMP Ambilan Ogos 2024 hingga 2029 Unit Pendidikan Satu Dan nama pesyarah saya adalah Puan Farah Dila Binti Ramli Baiklah, pengenalan Pendekaran dan penuturan merupakan aspek asas dalam komunikasi manusia Pendekaran merujuk kepada keupayaan seseorang untuk mengesan, mengenali dan memahami bunyi melalui sistem auditori yang melibatkan telinga luar, tengah, dalam serta laluan saraf auditory kota. Kehilangan pendengaran ditakrifkan sebagai keadaan di mana seseorang mengalami penurunan atau ketidakupayaan untuk mendengar bunyi pada tahap normal yang boleh berlaku dalam berbagai tahap keterukan dan jenis seperti kehilangan pendengaran produktif, sensorial atau campuran dan ini dikatakan oleh WHO di bulan 3 Masalah pertuturan sebaliknya merujuk kepada kesukaran dalam menghasilkan bunyi Pertuturan secara jelas dan tepat Masalah ini boleh berpunca daripada gangguan perkembangan bahasa Kelemahan otot, pertuturan atau gangguan neurologi Yang menjejaskan kawalan artikulasi, pelancaran, intonasi dan suku tetap bahasa dalam komunikasi lisan dia okay, yang terdiri kita akan kepada perbincangan yang akan dibincangkan yang pertama ialah mengenai tahap dan jenis kehilangan dan pendengaran yang dihadapi oleh murid kurang upaya pendengaran berdasarkan satu contoh data audio yang diperlukan nanti kita akan lihat data-data uh, uh, audio break yang ada uh, di mana kita akan dalam aspek tahap kehilangan pendengaran bagi kedua-dua belah telinga jenis kehilangan pendengaran yang dialami dan implikasi masalah tersebut terhadap pesakit yang mengalami masalah pendengaran ini. Pembicaraan kedua kita akan bincang, kita akan mengenal pasti masalah penuturan daripada video yang disertakan. Ha, nanti kita akan lihat video-video yang ada dan kita akan lihat video sebut. Aspek penuturan daripada beberapa aspek penuturan seperti berikut pertama dan kelancaran, kefasihan, tata bahasa, intonasi dan akhir sekali tekanan. Okey, perbincangan pertama iaitu audiogram. Apa itu audiogram? Audiogram ialah cara yang digunakan untuk menunjukkan tahap pendengaran seseorang berdasarkan ujian audiometri. Ia menunjukkan bagaimana seseorang dapat mendengar bunyi pada pelbagai frekuensi dan intensiti sehingga dapat membantu dalam menentukan tahap serta jenis kehilangan pendengaran. Fungsi adegan ini ialah mencari fungsi kehilangan pendengaran Jadi algebraik ini dapat uh, menggaui uh, jika suara itu Mencari jenis suara itu kehilangan pendengaran Sehingga menentukan kehilangan pendengaran Jadi pendengaran ini ada tahap-tahap dan jenis-jenis Jadi melalui algebraik ini kita dapat tahu uh, jenis kehilangan pendengaran yang dialami Yang tak sekali ialah membantu dalam rawatan seperti pembelian pemilihan alat bantu pendengaran atau implant cornea. Jadi melalui adegan ini kita dapat tahu masalah yang dialami oleh seseorang individu itu alat apa yang sudah digunakan oleh mereka dan sehingga dapat bantu mereka mendengar dengan baik. Audiogram ini merupakan gambar rajah audiogram Mendata kita lihat di sini Mendata frekuensi bunyi Hz daripada rendah satu dua lima tiga nada tinggi lapan lapan ribu. Ha, ah, dalam gambar aja ni sebenarnya sila ni kan? sebenarnya ada satu ribu lagi. Jadi kita start satu ribu yang paling rendah sehingga ke tahap yang paling tinggi iaitu lapan ribu. Menegak garis menegak tahap intensiti bunyi daripada kosong iaitu uh, yang paling senyap Sehingga 120 dB yang paling kuat Jadi kita baca kita tulis sini Cakap garis menegak Iaitu garis ini Daripada kosong yang paling senyap Satu bunyi sehingga 120 yang paling kuat Bunyi yang paling kuat Kosong atau warna merah uh, Luar kiri telinga kanan Jadi kita lihat pada sini uh, Yang ini luar kiri telinga kanan kita dan S atau warna biru buah kiri, tinggi kiri kita pula jadi ini merupakan uh, buah kiri, tinggi kiri jasad gambar rajah di sini merupakan uh, ada huruf uh, harian yang dapat kita lihat seperti lah. uh. bunyi-bunyi kapal terbang bunyi air kritis, bunyi jam, bunyi bayi menangis dan sebagainya dan seterusnya kita akan lihat kepada tahap kehilangan pendengaran yang pertama ialah nombor Um, Nombor tiga setelah Pendengaran normal boleh mendengar bunyi-bunyi perbualan biasa dan kesekitaran jelas Macam kita hari-hari uh, Mendengar apa yang orang cakap Bunyi yang biasa uh, Yang kedua mil Suka mendengar bisikan atau perbualan perlahan Terutama di tempat yang disen Jadi maybe uh, dia bercakap Dia boleh mendengar Tapi bila uh, satu pasal yang disen tu Dia agak suka Mendengar suara-suara yang perlahan Mendengar suara-suara bisikan -suara, Jadi macam tu Yang seterusnya moderate Tidak dapat mendengar perbualan pada tahap biasa Belum cakap lebih kuat Atau memiliki alat bantu pendengaran Jadi walaupun kita cakap macam biasa Macam tu, biasa secara normal Dia tak mampu mendengar Dia tak boleh mendengar Jadi dia gunakan alat-alat bantuan Seperti AAC dan sebagainya Supaya dapat membantu aa, Seseorang itu mendengar dengan baik Moderat selanjutnya Perbualan kau pun tidak dapat didengar Hanya suara kuat yang boleh dipahami dengan lebih jelas ha, Seperti yang tadi juga Dia uh, suka untuk mendengar perkataan-perkataan uh, cakap Percakapan perbualan-perbualan yang normal Jadi dia perlukan alat bantu dan sebagainya Sebenarnya, hanya bunyi sangat kuat seperti hot kereta Atau cerita yang didengar Perlu alat bantu pendengaran yang kuat Atau perlukan untuk dia jadi dia tidak mampu mendengar suara-suara yang normal suara-suara yang biasa-biasa menjadi biasa. dia mampu mendengar suara yang sangat kuat seperti contoh ini, yang kreator jadi bila horn, baru dia boleh mendengar bila pendengar mengikinkan, baru dia mampu untuk mendengar jadi bukanku buatkan dia suka uh, untuk uh, berkomunikasi sehingga memerlukan alat bantuan pendengaran dan yang terperlukan ialah program Hampir tidak dapat mendengar apa-apa tanpa alat bantuan Biasanya buat pada bacaan bibir atau bahasa syarab untuk mengurusi seperti ha, Ini dia macam hampir kepada misu di mana uh, dia tidak mampu uh, untuk mendengar dengan baik uh, Sama ada bunyi yang sangat kuat ke, dia tak mampu untuk mendengar Sehingga dia memerlukan uh, alat bantuan seperti uh, bahasa syarab, penggunaan ini bacaan tipis uh, itu saja mungkin yang mampu digunakan supaya uh, dapat uh, berkomunikasi mendengar dengan baik. Ah uh, ini contoh sudah negara tahap masalah masuk ke 20 puluh pendengaran tahap nombor uh, seperti tadi uh, dia mampu mendengar pelak pelak biasa pelak pelak mengulah biasa tahap ingat suka mendengar bunyi kipas bunyi ais atau mesin. Uh, jadi dia kita dalam bunyi kipas tu dah slow Jadi dia tak mampu mendengar bunyi yang uh, pelan ni uh, Itu merupakan tahap ringan Tahap sederhana 50 hingga 60 liter Sukar untuk memahami perbualan tapi dengar tapi tidak jelas Terutama dalam, dalam suasana bisik Jadi dia uh, memahami perbualan uh, yang dia dengar Tapi kurang jelas uh, faham dia dengar tapi kurang jelas apa yang dia dengar tu Dia faham-faham je -faham lah Dalam uh, suasana yang bising uh, Tahap turun 70 hingga 90 Dia boleh mendengar bunyi bola yang kuat Dengan jarak yang dekat Jadi ketika para jam Motor Mungkin uh, orang lain motor dia, berjauh, dia boleh jauh lah. Mungkin apabila dia berada di tahap turun ni Walaupun motor uh, tu eh, Walaupun Motor tu dah dekat Tapi dia mungkin tak dapat dengar atau mungkin dapat dengar melalui saja. Sebenarnya dan ke atas tahap sangat teruk. Hanya boleh dengar bunyi yang sangat kuat, tidak boleh dengar perbualan. Jadi dia tengah raja sini kapal terbang. Itu yang boleh jauh dan saya dengar kuat lah. Bunyi kapal terbang tu lebih jauh. Tapi walau dia tak macam uh, orang yang masalah dengar lah, sangat teruk ni tak macam kita. Jadi uh, dia kena jauh tak dengar. Mungkin okay? bila pergi dekat baru dia dengar tapi dia dengar macam orang-orang dengar. Dan ini gambar raja lain Bila kita tengok Analisis 1 Tahap kehilangan bagi kedua-dua belah ketiga Frequency rendah 250 hingga 1000 10 Hz Bacaan menunjukkan tahap pendengaran Berada dalam nombor yang lebih kosong hingga 40 dB Orang masa yang tengah bunyi rendah Seperti suara lelaki yang, dalam, yang dalam dan bunyi latar belakang yang perlahan jadi frekuensi rendah ni di atas 50 Hz Kemudian boleh pegang bunyi rendah seperti suara yang dalam Dan bunyi rendah belakang yang belakang kanan Frekuensi pendengaran 1000 hingga 2000 Hz Kehilangan pendengaran berada di tahap ringan hingga sedang hadir boleh mungkin berhabis sedikit Sekarang untuk memahami perubahan biasa Berada dalam hangat, Oleh, Sekarang, biasa, biasa. Jadi, kita gambar saja tadi Tengok apa yang telah saya datang tadi pada peringkat ringan dan secara ini Mungkin uh, dia mendengar perbualan-perbualan biasa Ataupun sukar memah memahami apa yang dibuatkan Sejak apa yang lebih secara bisa Jadi uh, walaupun ada first kita dah lama mungkin dia dah sukar uh, Apa yang lagi apabila mereka berada dalam pers, persekitaran yang bisa Jadi itu lagi penyisakan mereka Ringkasi tinggi 3,000 hingga 8,000 Menghilangkan pendengaran berada dalam kategori teruk Hingga sangat teruk Seperti gambar raja tadi Yang tidak dapat tengok ialah uh, Motor dan juga kapal terbang lah. suka mendengar bunyi yang tinggi Seperti konsonan S, F, C S ha, yang boleh menyebabkan kesukaran dalam pengetahuan dan pemahaman bahasa Jadi dia suka mendengar konsonan uh, Sukar untuk mendengar konsonan-konsonan ini Sehingga membuatkan mereka uh, untuk bercakap Untuk memahami dan sebagainya uh, Sukar Sehingga membuatkan komunikasi simpati itu uh, Tidak berkesan uh, Ini contoh uh, gambar raja Ada yang beramah okay. Analisis kedua, jenis kehilangan pendengaran Kehilangan pendengaran Ketutif Ini yang penting Kehilangan pendengaran ketutif Berlaku apabila masalah di telinga luar atau tengah Contohnya akibat jangkitan atau tanya telinga yang berlebihan biasanya terdapat perbezaan kedara antara bacaan konduksi udara dan konduksi ulang Dan seterusnya ialah kehilangan, kehilangan pendengaran sensori neuron Berlaku apabila terdapat kerosakan pada sumber pria telinga dalam atau saraf auditori yang menyebabkan kesukaran dalam memandang bunyi ke otak Bacaan alegraf bagi kondisi isi dan dan tidak berlaku resam. Jadi apabila saraf mereka uh, ni mengalami kurasakan, mereka uh, suka untuk menghantar bunyi uh, daripada saraf ke otak. Jadi uh, disuka untuk baca apa baca dan fahami apa yang didengar. Ke dalam negara campuran, gabungan antara negara kognitif dan sensory neural. Jadi campuran ni kedua-dua ni lah Yang kita penyakit dan saraf Analisis dua Jenis kehilangan pendengaran Jenis kehilangan pendengaran bagi murid ini Contoh tadi dalam uh, uh ni Nama Raja Pendengar tu uh, Berdasarkan ada bacaan produksi udara simbol kosong Untuk telinga kanan dan X untuk telinga kiri dan produksi Tulang adalah hampir sama Uh, perkara ini menunjukkan bahawa kehilangan pendengaran tidak terpunca daripada masalah di telinga luar atau tengah tetapi lebih kepada masalah pada telinga dalam atau saraf auditory Oleh itu murid ini mengalami kehilangan pendengaran sensorineural sensori sensory Selain itu, pola kehilangan pendengaran adalah simetri iaitu bermaksud kedua telinga mempunyai corak yang hampir sama. Analisis ketiga Diplikasi masalah pendengaran terhadap murid Yang pertama Komunikasi dan pemahaman pertuturan Murid akan menghadapi kesukaran memahami pertuturan Terutamanya dalam persekitaran yang mesin Konsonan benar-benar tinggi S F, S Sukar dengan Sehingga menyebabkan Murid mungkin salah faham perkataan Sebagai contoh mereka mungkin keliru antara perkataan kucing dan kucing ha. Dia kan uh, mempunyai um, macam masalah Mendengar S, M dan sebagainya Mungkin dia uh, mendengar kucing Tapi apa yang dia, dia faham mungkin kucing ha. Mereka memerlukan bantuan visual seperti membaca kita Atau penggunaan dari untuk memahami perbualan dengan lebih baik ha, yang terakhir ialah kesan sosial dan emosi Murid mungkin merasa terpikir dalam interaksi sosial Kerana kesukaran mengalami perbualan rakan mereka Jadi mungkin uh, disebabkan masalah sosial uh, Mungkin disebabkan oleh mereka sukar untuk melakukan perbualan Berinteraksi dengan rakan mereka Menyebabkan mereka mengalami uh, tekanan emosi dan kesan sosial terhadap diri mereka Kerana sebegini boleh menyebabkan rasa rendah diri dan kurang keyakinan dalam sosial dan mungkin mengalami mereka itu mungkin mengalami tekanan emosi atau kebimbangan akibat kesukaran berkomunikasi dengan orang lain. Uh, jadi ini merupakan kesan-kesan yang dalam oleh mereka jika uh, mereka tidak mampu untuk berbuat dengan rakan-rakan mereka. Yang yes, akhir sekali kesukaran dalam pembelajaran uh, dan akademik. Murid akan menghadapi kesukaran untuk mengikuti arahan lisan daripada guru, terutama jika menggunakan alat jika tidak, menggunakan alat bantuan pendengaran. Jadi dia mungkin tidak dapat mendengar arahan-arahan guru sehingga menyebabkan mereka mengalami masalah tingkah laku. Mereka tidak mendengar kata-kata guru sehingga uh, memberi kesan terhadap pembelajaran mereka. Dalam bilik ajar yang bising, mereka mungkin terlepas pada bahagian penting yang diajar. Uh, perkara sebegini boleh menyebabkan kelewatan dalam perkembangan bahasa dan kuasa kata terutamanya jika interaksi awal tidak diperlukan tidak diberikan. Jadi intervensi awal itu sangat penting. Ibu bapa mereka peranan uh, tahu jika ada mereka ini punya masalah pendengaran ataupun tidak. Dan seterusnya kita akan masuk pada perbincangan yang kedua. Perbincangan kedua ini adalah untuk mengenal pasti masalah perbincangan daripada video yang akan disertakan. Uh, nanti akan ada video yang akan diterbitkan dan kita akan menilai dia sebut dia beberapa aspek kejujuran seperti sebutan, kelancaran, kepastian, atau bahasa, intonasi dan tekanan. Okey, mari kita tengok video. Cup, night, blue. We are big two, the two from little and the two the little heart. The spoon's a big one, but what's this one? Cup. A cup, but what did you say? A big little a big thing, a little Jadi ini merupakan Articulation disorder Iaitu gangguan artikulasi uh, Dari video ini uh, Gangguan artikulasi berlaku Apabila seseorang Memang kesukaran Dalam menghasilkan bunyi pertumbuhan dengan betul Masalah ini biasanya melibatkan kesilapan dalam sebutan bunyi Termasuklah penggantian bunyi Menggantikan satu bunyi dengan bunyi lain seperti menyebut webbing untuk webbing ha, contohnya, Contohnya, perkataan sebenar Rabi Tapi disebabkan dia mengalami masalah seperti ini, Dia akan menyebut sebagai webbing Jadi berdasarkan video ini Aspek tuturan terjejas adalah sebutan uh, Terjejas kerana individu menghadapi kesukaran masukkan bunyi yang tertentu dengan betul seperti menyebut ni untuk ni dan pun cool, untuk spoon dan fork untuk fork. Ha. Di, uh, mereka uh, mungkin mengalami uh, penggantian bunyi, ha, sebutan penggantian bunyi daripada ni ke ni, daripada ni ke ni. Ha, Okey. Dan semuanya, tekanan, individu mungkin mengerti kesukaran untuk memberikan tekanan yang betul pada suku kata atau perkataan tertentu ini boleh menyebabkan bocoran mereka kedengaran kurang semula uh, kurang semula jadi atau suka dipahami. Jadi uh, disebabkan mereka uh, mengharapkan peserta untuk memberikan uh, tekanan kepada subjektif yang kita tahu mungkin dapat beberapa subjektif yang memerlukan beberapa tekanan supaya orang lebih faham kata tersebut. Jadi mereka tidak mampu. Uh, jadi bila tersebut tidak menjadi semula jadi yang orang tak faham. Yang orang eh yang bila tak sebut jadi yang orang faham sehingga menyebabkan uh, orang sukar untuk fahami apa yang dia sebut. Video, video My name is Daniel's uh, ah ah and sister that uh, I have seven kids uh, Ha. Ini merupakan fluensi disorder. Gangguan kefasihan. Gangguan kefasihan ini melibatkan kesukaran dalam kelancaran pertuturan yang menyebabkan individu mengalami jeda yang tidak normal, pengulangan bunyi atau pemanjangan bunyi. Masalah ini termasuk gagap, stuttering, satu pengulangan bunyi suku so, kata atau perkataan seperti mm atau sa, sa, saya nak pergi. Ha, jadi itu merupakan gagap. Ah ha, okey. Ha, jadi berdasarkan video tersebut tadi aspek pertuturan yang terjejas uh, ialah yang pertama kelancaran. Ah uh, terjejas kerana individu mungkin mengalami kesukaran bercakap tanpa gangguan seperti pengulangan bunyi atau suku kata. Jadi seperti video tadi, kita dapat uh, tengok dia menyebut I dia gagap di mana dia menyebut ayat I am 7 Dia mahu sebut I am 7 Umur je dia mahu sebut umur 7 tahun Umur dia 7 tahun Jadi disebabkan dia gagap Jadi dia mengalami kesekaran Untuk bercakap dengan bayi uh, Kematian Jadi just berada Mungkin terganggu oleh jadah Iaitu pause Kepulangan atau pemajangan bunyi yang menyebabkan percakapan tidak berganti dengan lancar Jadi mungkin dia mengalami, mengalami uh, ya dah, macam Dia berhenti sekejap, dia bercakap-cakap berhenti sekejap Atau pemulangan, dia mengulang perkataan yang sama Atau pemajangan bunyi uh, ha, macam uh, z, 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 z. Ha, Macam tu contoh dia Menyebabkan percakapan dia tidak uh, laca. Intonasi dalam sesetengah kes, Gambar kepastian boleh menjejaskan intonasi kerana individu mungkin mengalami tekanan untuk mengelakkan gagap menyebabkan ada suara yang tidak semenjadi atau sesuatu sesuatu jadi uh, mungkin dia mengalami gagap uh, tapi untuk mengelakkan gagap tersebut dia, uh, dia cuba untuk mengelakkan gagap tersebut namun Uh, dia memang intonasi uh, intonasi percakapan dia. Jadi perkara itu juga menyebabkan orang tidak faham apa yang uh, dia cakap. Yang kerana dia mungkin tersangkut uh, dan sakup sebagainya. Video yang seterusnya. Good. I love the buang. Ha. Hmm. Ah. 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 Ha, bilik ini merupakan voice disorder Iaitu gangguan suara Apa itu gangguan suara? Gangguan suara berkaitan dengan masalah dalam nada, Kelantangan atau kualiti suara seseorang Ia boleh menyebabkan suara serak atau kasar Suara yang kedengaran seperti orang sakit, tegak Atau bercakap terlalu lama ha, Seperti kita pernah, mungkin kita pernah tengok suara suara macam mana suara yang cakap bukan cakap kasar suara nada uh, suara yang kasar uh, kita mungkin uh, bila dia menggunakan suara uh, mungkin perkara, perkara gini kita eh, kita akan dapat lihat daripada video dia sebut kita dapat lihat daripada aspek pencitraan yang terjejas yang pertama intonasi intonasi terjejas di video mungkin tidak dapat Mengawal ada suara dengan baik, menyebabkan penyelenggaraan berdata terlalu tinggi atau terlalu rendah Jadi dia tidak mampu ha, untuk mengawal intonasi mereka uh, Dia tak tahu, uh, dia tak mampu untuk kawal tinggi, rendah dan sebagainya Sehingga uh, menyebabkan uh, intonasi tersebut tidak sesuai dengan uh, suasana dan sebagainya menyebabkan komunikasi mereka tidak berkesan Terkanan tapi okay, just kerana uh, mereka mungkin mengalami kesukaran dengan kuasa suara Menyebabkan kuasa suara kedengaran terlalu kuat Belahan sesuai dengan konteks kebualan Si cakap tadi uh, Suara mereka uh, mungkin terlalu kuat Terlalu belahan Tidak sesuai dengan uh, situasi uh, Situasi dengan konteks kebualan Mungkin situasi itu tenang Uh, Patut-patut itu slow sahaja, santai-santai sahaja. Jadi, perkara itu menyebabkan uh, uh, mereka uh, tidak mampu berkomunikasi mengikut suasana uh, yang mereka hadapi. Video seterusnya. What's this? Mouth. And are these teeth? Nails and nose and mouth. Where are the teeth? Nails and nose. Does the crocodile have teeth? Nah, kuantik. Nasi. Ini merupakan video ekspresif language disorder. Gangguan bahasa ekspresif. Gangguan ini berlaku apabila seseorang mempunyai kesukaran untuk menyampaikan pemikiran atau idea dengan cara jelas dan teratur. mereka mungkin menghadapi cabaran seperti menggunakan kata bahasa yang salah. Contohnya, saya pergi ke kedai semalam makan Jadi, data bahasa itu salah Di mana dia uh, ber bertukar, Kata dia bertukar Maksudnya, saya pergi uh, ke kedai makan semalam uh, Jadi, disebabkan mereka buat bahasa teks ini Ayat tersebut, menjadi saya pergi ke uh, kedai semalam makan Aspek general ketidaks Ini berdasarkan video pula Yang pertama, data bahasa Ketidaks kerana individu mungkin bukan suatu ayat yang salah Tidak lengkap atau kurang rata, rata dalam manusia bukan yang betul Tidak ada persoalan dan jawapan tidak terkait dengan soalan Where the teeth? North mouth Itu soalan yang diberikan dan ini jawapan yang dijawab Where the teeth? Di mana gigi? Dijawab North mouth Jadi itu merupakan uh, uh, salah

This home video shows years of practice just learning to say her name. Mackenzie. My name is Mackenzie. Bright and loving, Mackenzie never battled like most babies do. Her parents noticed something was wrong at fourteen months, and the speech therapist diagnosed her at age two. She has childhood apraxia of speech, the most severe neurological speech disorder. I just remember looking at my friend crying and saying, I'm never gonna hear her talk. It was devastating. I'm never gonna hear those sweet little words that <laughs> that every parent wants. it's Okay, we need the we tersebut. Apa itu amnesia? Amnesia kecucuran adalah gangguan neurologi yang menyebabkan kesukaran dalam merancang dan menyelaraskan pergerakan otot yang diperlukan untuk bercakap. Masalah ini berlaku walaupun otot kecucuran seperti lidah dan bibir tidak mengalami kelemahan. Aspek dan yang berdasarkan itu, aspek kepentingan jejas ialah sebutan. Jejas sebagai individu sukar untuk mengawal pergerakan otot kecucuran alat artikulasi untuk pastikan bunyi dengan tepat sehingga menyebabkan bunyi atau perkataan yang tidak konsisten dan salah Kelancaran terjejas kerana mereka mungkin mengambil masa yang begitu lama untuk mengeluarkan perkataan yang betul yang boleh menyebabkan jeda dan tidak formal dalam pertuturan. Tekanan mungkin terjejas kerana individu mungkin tidak dapat memberi tekanan yang betul pada perkataan kata atau perkataan menjadikan Pertuturan mereka kadang tidak sempurna jadi dan jelas Bagi kesimpulannya, penilaian tahap kehilangan pendengaran dan masalah pertuturan dalam kalangan murid Berkumpulan pendekas amat penting untuk merancang intervensi yang sesuai Kehilangan pendengaran sensorineural memberi kesan besar terhadap perkembangan bahasa dan komunikasi murid Manakala masalah pertuturan seperti sebutan tidak jelas dan gagal oleh mengganggu kefahaman pendengar oleh itu, penggunaan teknologi bantuan, terapi pertuturan dan pendekatan pedagogi inklusif amat diperlukan untuk menyokong perkembangan murid dalam sistem pendidikan khas. Sekian itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.